محمدنا طريق المستقيم طريق الأنبياء والذاكرين اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق الأنبياء والذاكرين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين محمد وآله وصحبه أجمعين. Taruh mikrofon boleh? Ceramah nanti. Terima kasih kepada teman-teman kawan kepada Mahfudzi untuk kontribusi dan kepada Tuan Haji Syaiman Majlis mengucapkan banyak terima kasih. Dijemput tanpa masa, dijemput Tuan Haji Hashim bin Husin Imam Baik Badak untuk memberikan ceramah kepada Maulid Rasul dan all sekali ini. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang berbahagia sahabat saya, yakni saudara Zabri bin Salihin, dan yang berbahagia Datuk Guru Datuk Haji Ismaili bin Haji Ismailihin, yang mana sebagai guru saya dan pendakwah di seluruh negeri Johor. Daripada Bapak Guru Tuan Haji Sulaiman bin Haji Basri, kepada Tuan-Tuan Imam, Tuan Haji dan barisan Saf Surau Jambi Darat, kepada ibu-ibu dan adik-adik yang dirahmati Allah SWT. Sebelum saya menyampaikan beberapa kalimat atau perkataan yang boleh mendorong kita untuk menghasilkan kita besok di hari akhirat, saya sebenarnya bukanlah penceramah yang sepatutnya bercakap di hadapan tuan-tuan. Oleh kerana permintaan daripada saudara saya, yakni Cik Zamri, dia datang kat masjid lepas subuh. Saya masih duduk lagi dan saya dengan Ustaz Zaini, dengan beberapa Pak Imam Cik Lah dan sebagainya, dan dua orang lagi. Jadi saya lepas daripada sembahyang sunat Isra' dan Duha, beliau datang. Saya ingat ada hal apa, saya tak kenal beliau ni, selalu pergi ke Madrasah Sri Muluk. Jadi minta kata beliau, saya minta jasa tuan untuk memberi ceramah di Surau Jambi pada hari Khamis akan datang. Jadi oleh kerana agama ini adalah tanggungjawab bersama, jadi saya insyaAllah saya akan bersama-sama untuk kita bermuzakarah di dalam hal keadaan agama. Mudah-mudahan menjadi satu, yakni cara untuk kita menghidupkan agama kepada anak-anak kita generasi akan datang. Bagaimana
yang telah kita maklum, di dalam Al-Quran Al-Karim banyaklah terdapat ciri-ciri dakwah. Dan saya balik daripada Mekah tahun yang lepas ini, dapat juga arahan supaya Nabi bermula, jadi daripada pintu ke pintu, daripada kemah ke kemah di Mina, mulanya berdakwah. Jadi pada tahun akhir, jadi Haji Wada. Jadi apabila Nabi SAW menyampaikan khutbah di Arafah, Nabi dengan menunggang unta untuk berkhutbah Arafah, maka unta itu terduduk disebabkan kehebatan orang yang duduk di belakang unta. Maka di akhir khutbah itu Nabi menyampaikan, "Ballighu anni walau ayat." Sampaikanlah daripada aku walaupun satu ayat. Jadi oleh kerana saya dapat dorongan daripada Mutawif yang membawa saya, kata dia selepas kita balik nanti, jadi contoh-contoh Haji yang mabrur ni, dia dapat mengubah dia amalan dan akhlaknya, dan dapat mengajak orang lain. Ayat 1 dibandihu anni walau ayat. Dari situlah bermulanya jadi para sahabat, yang mana sahabat-sahabat sampai ke negeri Cina dan wafatnya pun negeri Cina. Dan ada sahabat-sahabat yang lain tersebar di merata-rata dunia, sehinggalah kita kat Malaysia ni dapat kalimat la ilaha illallah. Jadi sahabat-sahabat ni yang menyampaikan agama, yang pertama disampaikan ialah qulu la ilaha illallah tuflihu. Katalah olehmu la ilaha illallah, nescaya kamu berjaya. Berdasarkan ini bermakna hadis Nabi SAW pun bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Barang siapa yang akhir kalamnya mengucap la ilaha illallah, ialah memang sepatutnya dapat, wajib bagi syurga. Jadi wajib di sisi Allah. Jadi Allah yang menentukan wajibnya, bukan kita yang menentukan wajibnya. Mudah-mudahan, yang bagi kita, mudah-mudahan Allah menerima kalimat la ilaha illallah kita ini, sehingga walaupun banyak dosa, Allah akan mengampunkan. Jadi untuk meringkaskan bermakna, saya pun tidak untuk berkhutbah ataupun untuk menyampaikan agama di hadapan Tok Guru, tapi Tok Guru telah memberi peluang kepada saya dan beberapa kali supaya diteruskan. Jadi semasa beliau menghadiri ceramah-ceramah di tempat saya setiap hari Isnin, beliau memegang tangan saya, kata dia, bila waktulah Jilin itu dah meninggal dunia, kamu teruskan. Pagi Jumaat sebelum saya menyampaikan kuliah saya. Jadi saya pun cubalah niat saya kerana nak belajar. Dengan izin Allah satu-satu. Jadi apa yang disampaikan Pak Yai ini dapat meresap sikit-sikit dan saya dapat amal insyaAllah. Dan kepada tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan telah lebih dulu mendahului saya. Mudah-mudahan kita sama-sama lah dapat mengambil berat tentang apa yang telah disampaikan. Dan yang disampaikan pertama ialah majlis ilmu. Dengan majlis ilmu, maka mudah-mudahan kita akan dapat banyak kelebihan-kelebihan. Yang satu daripadanya ialah sekurang-kurangnya, kata Pak Yai, dalam kitab Mutawal Badrin. Oleh kerana saya dah lama sangat tak buka Mutawal Badrin. Dulu pernah bersama-sama belajar dengan arwah Ustaz yang meninggal dunia, Kasmun. Jadi pernah bersama-sama di sekolah khas, yakni sekolah khas, dan ulang kaji yang kedua bersama-sama beliau. Dan
Beliau sekarang dah meninggal dunia. Dan pesanan Pak Yai kata dia, jangan kita sekali-sekali mempertikaikan tentang ulama. Yang mana ulama ni ialah waris Nabi. Di dalam hadis Nabi SAW, saya bacakanlah, saya pun kadang hafal, kalau kadang-kadang tak berapa hafal. Jadi Nabi SAW bersabda, Inna minan nasi unasan yadkhuluna al-jannah majanan. Faqalu ya Rasulullah. Qalu ya Rasulullah, man hum? Qala man kana fi qalbihi. Yang pertama saya baca lupa. Inna minan nasi unasan yadkhuluna al-jannah majanan. Faqalu ya Rasulullah, man hum? Qala man kana fi qalbihi hubbul ulama misqala dzarrah. Jadi hadis yang pertama ni, yakni setengah daripada setengah manusia, kata Nabi SAW, akan masuk surga. Kata Pak Yai, majanan ni tak ada baris ni. Oleh kerana Pak Yai dah menyampaikan, saya berani cakap kalau salah tolong betulkan Pak Yai. Majanan bahasanya percuma, tak ditanya apa-apa terus masuk. Pintu-pintu mana-mana kita nak masuk. Apa sebab? Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, man hum? Man tu siapa? Mereka itu. Hum tu mereka itu. Man tu siapa-siapa? Siapakah mereka itu ya Rasulullah? Maksud itu. Maka Rasulullah pun jawab, man kana fi qalbihi man hubbul ulama misqala dzarratin. Yani mereka yang dalam hatinya cinta ulama walaupun sebesar zarah. Jadi kehebatan cinta ulama, sebab ulama warasatul anbiya. Dan hadis yang kedua diteruskan lagi, wa inna minan nasi unasan yadkhuluna an-nar majanan. Maka para sahabat lagi pelik, ada juga. Jadi sahabat ni tahu bahasa Arab, tak macam saya. Saya tengok ni insya-Allah tahulah. Qalu ya Rasulullah man hum? Kata Nabi SAW, qala man kana fi qalbihi min bugdul ulama. Tadi hubbul ulama, ini bugdul ulama. Ini pun tak ada baris. Jadi oleh kerana Pak Yai nyampaikan tu, saya catat barisnya apa ni? Bugdul baghin dot ain lam alif ain min alif hamzah. Bugdul ulama benci atau marah dengan ulama. Yang satu tadi hubbul ulama, cinta ulama. Dengan sebab cinta ulama, yang satu masuk surga, yang satu lagi benci ulama, dia masuk neraka percuma. Cuma bezanya ni, benci ulama ni, kalau yang disampaikan ayat Al-Quran dan hadis, takut-takut jadi murtad. Sebab apa? Pada beberapa bulan yang lepas, beberapa bulan yang lepas, saya dengan Ustaz Jampar dipanggil oleh Jabatan Mufti untuk dikonseling berhubung dengan masalah Torekah. Saya pun tak menyangka yang saya dipanggil kat Mufti di asrama Mahat Johor. Jadi yang boleh dipanggil, saya pun kenapa dipanggil? Jadi saya pun tak sempat telefon Ustaz Jampar Tubi. Jadi saya orang, dia dulu, saya kemudian. Yang konseling saya panel tu bekas Qadhi, dan sekarang ni dia pegang jawatan mungkin bagian Masjid Sah. Jadi namanya Ustaz Halil kalau Ustaz. Ada tak cerita? Saya pun dia pernah kenal lah, pernah pergi masjid saya. Jadi kata dia, yang kamu pernah nyampaikan Torekah ataupun zikir-zikir ni, apa yang dibaca? Saya cakap, ia baca kalimah dari Allah, zikir. Kemudian berpandukan kepada mazhab apa? Saya cakap ahli sunnah wal jamaah. Apa takrif ahli sunnah wal jamaah? Jadi kita pun yang salahnya ialah ahli sunnah, ahli yang mengikuti Nabi dan jamaah para ulama. Habis dia punya tanya lagi, mengikut aliran siapa? Oleh kerana pernah selalu, boleh katakan selalu baca khutbah,
Kalau kita bermakna ahli sunnah wal jamaah adalah aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Atau di mazhab. Yang saya ingat lagi pesanan. Oleh kerana dua mazhab ini tak boleh dipertikam. Semua ulama telah sepakat bahawa aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah inilah yakni untuk kita dapat ahli sunnah wal jamaah yang sampai kepada Nabi SAW, para sahabat dan Nabi SAW. Jadi kita kenalah selalu bermakna kalau kita baca khutbah kena dengar sungguh-sungguh. Aliran kita ialah aliran mazhab Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah daripada Imam Abu Musa Al-Asy'ari dan Hasan Al-Maturidi. Jadi ringkasnya Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Saya ingat lagi pesanan. Dan setelah balik, saya salam dulu, saya tanyalah masalah agama sikit tentang berwudu pada Islam. Kata dia balik, kata dia teruskan majlis ilmu. Itu pesanannya. Kena teruskan majlis ilmu tepat sebab kawasan Bunut ni dan banyak ilmu-ilmu sesat yang tidak berdasarkan mempelajari agama tanpa guru. Dan kebetulan besok ni pada hari Jumaat tajuknya ialah jauhi mempelajari agama tanpa guru. Pada 25 Oktober saya bawa ada khutbah. Jadi inilah tajuk khutbah besok, ialah jauhi mempelajari agama tanpa guru. Dia bermula daripada ayat Iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Dan seterusnya lah ayat. Jadi rupanya Nabi SAW ni pun berguru dengan malaikat Jibril. Jadi bermakna pentingnya kita berguru ni melalui ulama-ulama yang telah dapat yakni anugerah daripada Allah, ilmu-ilmu yang telah diwarisi daripada Nabi SAW dan para sahabat dan juga ulama-ulama muktabar. Di dalam kitab yang lain, jadi saya terdapat saya nak sebut pun tak boleh, memang tak hafalkan. Jadi untuk menjalani atau menjadi orang yang menjalankan tarekah itu, kata Imam Ghazali rahmatullah alaihi dalam kitab Arba'in fi Usuluddin 10 perkara. Yang pertama kata Imam Ghazali adalah taubat daripada segala dosa, maksiat zahir dan batin. Itu yang pertama. Jadi bermakna itulah sebabnya kalau kita nak masuk tarekah ni, pertama adalah taubat. Mudah-mudahan saya taubat, tuan-tuan taubat. Taubat ni berhenti daripada perkara-perkara yang dilarang Allah dan apa juga yang dilarang oleh Nabi. Jadi mudah-mudahan kita dapat memberhentikan. Apabila kita dapat peringatan daripada Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita memberhentikan apa yang telah kita terlanjur ataupun terlupa sebelum kita dapat ilmu. Jadi untuk menjalani tarekah ni, satu tarekah jalan untuk kita menuju kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah kalau kita menjalani tarekah ni bukan satu perkara yang kecil, tapi perkara yang amat besar. Yang kedua, khauf, jadi takut. Jadi takut akan Allah Ta'ala dengan mengerjakan dan meninggalkan larangan. Jadi kalau kita setakat kita ibadah, kemudian kita masih campur aduk, ataupun kita meletakkan satu hukum tu tidak pada tempatnya. Dan hari ini ramailah bermakna kalau kita tengok masyarakat kita, kadang-kadang dalam musafir tu dia boleh sembahyang jamak dan sembahyang kosong lebih daripada 2 marhalah atau 3 marhalah. Tapi perjalanan itu kurang, macam tak ada sangkut paut dengan agama. Tapi dia sembahyang juga. Itulah bermakna. Tapi kita tak berani lah mengatakan macam mana hukum ni, Allah. Tapi mengikut, kalau betul-betul kita memahami tarekah ni, orang yang musafir bermakna lebih daripada 2 marhalah atau 3 marhalah, itu adalah sedekah daripada Allah Ta'ala. Kalau lebih daripada 3 marhalah. Dan kalau kita ambil, mesti ada syarat-syarat ni.
Syaratnya adalah kita musafir kerana agama. Tapi kalau bukan kerana agama, macam mana gagal? Kerana sukan, contohlah. Kerana sukan. Wallahu a'lam. Daripada tak sembahyang, mudah-mudahan masih ingat Allah. Mudah-mudahan balik itu, tapi jangan diulang-ulang. Jadi hari ini dah ramailah masyarakat kita takut-takut, kita pula cenderung kepada membiasakan dengan cara yang demikian, maka kita pun seronok dengan peraturan-peraturan yang meletakkan hukum pada tempatnya. Sedangkan kita dalam keadaan taubat. Taubat menjalankan satu tarekah. Syariat ini dia sebagai peraturan hidup atau undang-undang yang Allah telah gariskan. Sembahyang berapa waktu, kemudian berapa rakaat sembahyang tersebut, puasa, haji dan sebagainya. Itu sebagai syariat. Tapi jalannya ke mana? Wa syariatin ka safinatin, wa tarikatin kalbahi, wa hakikatin nurun tajalin jalan. Jadi syariat ini sebagai sampan, safina, sebagai perahu. Dan perahu tidak akan boleh berjalan kecuali kalau bahri, di laut atau di air. Dan kalau kita telah berjalan dalam menuju hakikat untuk ma'rifatullah, nurun tajalin jalan. Itulah yang saya ingat dulu Pak Yai Nur terlalu dibuat lagu kan. Wa syariatin kan sampinatin, wa tarikatin kan bahi, wa hakikatin nurun tajalin jalan. Dan untuk memahami macam mana kita dapat ahli sunnah wal jamaah ini, maka dua golongan ulama ini, Asy'ariyah dan Al-Mu'tazilah ini telah membuat satu garisan panduan. Ini ulama. Jadi dalam mengenal sifat-sifat Allah 20 yang wajib, 20 yang mustahil, dan 1 yang harus. Dan dalam kenal sifat-sifat Rasul 4, Siddiq, Amanah, Tabligh, Fatonah. Dan Rasul ini harus macam manusia biasa, tapi dia terpelihara, maksum. Jadi kita kena memahami dan jadi akidah ni paling penting untuk kita menjalani tarekah. Jadi kalau tarekah kita ni ke mana? Kita beramal, tapi tarekah akidah kita ni masih menyeleweng daripada akidah aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah, dikhawatiri kita nanti terjebak pada banyak pahaman-pahaman yang lain. Liberal, kemudian macam-macam lah, mengikut pemikiran kita dan mengikut keadaan orang ramai, itu akan terikut. Jadi inilah kita. Jadi kalau kita macam itu, kita dah memencilkan diri. Perkara ini dah disampaikan sebenarnya. Kalau tak disampaikan, dia ada anak-anak kita nanti, ialah dia macam sembahyang juga. Tapi yang tak sembahyang nanti, masa dia tak sembahyang, ada urusan lain, dia tinggalkan sembahyang. Jadi yang boleh saya biasalah bermakna mengikuti perjalanan-perjalanan dakwah ni, mengikut kumpulan dakwah pun saya ikut, dan tempat saya cuba hidupkan tiap-tiap hari Sabtu petang. Memang ada usaha ziarah. Jadi ziarah daripada rumah-rumah dengan memberi salam tu, itu satu daripada doa. Jumpa saudara kita, Assalamualaikum, salam sejahtera atas kamu. Kalau dia jawab Waalaikumsalam, dan kamu juga selamat. Jadi dua perkara ini kita jumpa dalam keadaan mendoakan, dan tuan rumah itu mendoakan kita. Cuma kita kadang-kadang kalau ahli itu benar ahli masjid, kita doakan mendoakan anak. Tuan, kita sama-sama lah. Jadi kalau biasa yang tak wirid-wirid itu, kita ajaklah. Kita buat-buat. Kalau tak pernah wirid-wirid itu, kita tambahlah bermakna wirid-wirid, rugi tak wirid. Sebab kita mengingati Allah ni di dalam sembahyang dan di luar sembahyang. Saya dah ingat dalam surah Al-Baqarah, kadang saya hafalkan, kadang Pak Yai selalu tegaskan dalam kuliah. Cuma baru-baru ini Pak Yai dalam keadaan uzur ni mungkin tak disentuh. Tapi kalau dalam kuliah-kuliah yang dulu ni, saya belajar sembahyang ni dapat sikit tu pun daripada Pak Yai. Saya ingat lagi daripada ambil wudu, daripada kenal sebelum kenal air, dan sampai kita sembahyang.
Dalam Al-Quran Karim, saya teringat Allah berfirman, "Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun." Dalam surat Al-Baqarah juzuk yang kedua. Ayatnya saya lupa. Ayat berapa lupa. Ingatlah kamu akan aku, kata Allah Ta'ala. Fadhkuruni, ingat kepada aku, kata Allah Ta'ala. Ni itu baliknya pada Allah Ta'ala. Adhkurkum, dan kamu lakukan apa-apa perintahku dan laranganku kamu tinggalkan. Dan apa-apa yang dibawa Nabi adalah kamu amalkan. Kemudian ayat yang seterusnya, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang beriman, apabila kamu menghendaki minta berdoa, wasta'inu bis-sabri was-salah, mintalah pertolongan hanya kepada Allah dengan sembahyang. Dan saya Allah bersama-sama kamu dengan orang yang sabar melaksanakan perintah Allah Ta'ala dan sabar meninggalkan Allah Ta'ala. Wasta'inu bis-sabri was-salah, innallaha ma'as-sabirin. Dan ayat yang seterusnya lagi, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tashurun. Dan jangan kamu mengatakan jangan kamu mengatakan orang-orang berjuang di sisi Allah Ta'ala, berjuang agama Allah, jika dia mati, bahwa dia adalah tak mati, dia hidup di sisi Allah. Mati macam mana? Mati syahid. Jadi kepada tuan-tuan saya dan semuanya, kalau dapatlah kita ni berjuang menegakkan agama Allah ni sampai kita mati. Itu harapan kita. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mati itu mati dalam keadaan berjumpa Allah Ta'ala dan hidup di sisi Allah Ta'ala. Ayat wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashurun. Tapi kamu tak sedar, tak menyadari, dengan mati sama je. Orang tak pernah belajar, tak pernah ibadah, mati. Ya sama je mati. Tapi mudah-mudahan kita pun mudah-mudahan yang kita memperjuangkan dari satu tempat ke satu tempat, kita buat hall. Hall ini bukan satu bermakna perjalanan Syekh Abdul Qadir, bukan. Amalan-amalan yang telah diwiridkan oleh ulama-ulama yang dapat daripada Nabi SAW. Dan Pak Yai telah banyaklah mengajar kita. Kalau orang sembahyang itu jangan beralih kaki, kita cubalah sampaikan kepada makmum kita lah. Kalau kita imam tempat kita sampaikan. Kelebihannya amat banyak. Baca la ilaha illallah wa la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa la kulli syai'in qadir, 10 marot atau 13. 10 kali atau 11 kali. Tapi jangan digalihkan kaki kita duduk tawaruk. Banyak kelebihan. Kelebihannya yang pertama, Allah akan memberi keampunan 10 keampunan. 10 dosa dihapuskan, 10 kejahatan 10 dosa dihilangkan, dan 10 pahala dibagi, dan 10 pangkat akan dinaikkan. Dan pada hari itu tidak akan digoda oleh syaitan. Saya ingat lagi, kalau saya salah tolong betulkan Pak Yai. Jadi kalau dapat kita hari ini kita kena bukan setakat mendengar, kalau dapat kita mendengar dan beramal. Pak Yai selalu ke dalam muzakarah dia mukadimahnya. Alladzina sami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Orang-orang yang mendengar perkataan-perkataan kalam Allah, hadis-hadis Nabi, kemudian diamalkan dengan baik. Jadi alladzina sami'una al-qawla, qawli perkataan. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una al-hasanah. Hasanah banyaklah. Wa yattabi'una al-hasanah,
Ulaika hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Jadi yang akhir itu, itulah orang-orang yang mempunyai akal yang sempurna. Dia mendengar, kemudian diikuti, maksudnya diamalkan. Kalau kita sepakat dengan, kemudian kita balik, dia dapat juga. Tapi kita tak dapat mewarisi ilmu itu, tak dapat diwarisi. Kemudian kalau kita mati, amalan itu masuk. Tapi kita takut tak masuk, tak amalkan. Manusia semua masuk kan. Kalau kita dapat ilmu, ilmunya masuk surga. Amalnya masuk surga. Kalau kita tak amal, orangnya tak masuk surga. Jadi kita nak, kita dan amalan kita semua masuk surga. Itu kita harapan kita. Jadi saya ingat lagi Pak Yai kata Pak Timah. Kita dengar. Kemudian saya tanya kan, apa kita Pak Yai kau? Dia bilang Pak Timah, alladzina tami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika humul ulul albab. Dan banyaklah ya ilmu-ilmu yang disampaikan oleh Pak Yai ini. Dan saya sambunglah wasiat ataupun peringatan daripada ulama Imam Ghazali. Dan yang ketiga, zuhud, benci akan dunia sekadar hajat juga. Ini kalau kita tak dipahami, nanti kita cari dunia sekadar makan, tapi hajat kita banyak kan. Nak menyara hidup keluarga, nak pergi haji, nak pergi Mekah, nak buat rumah, nak beli kereta untuk kenderaan pergi dan tempat baik-baik ini banyak, ya tak? Nak sedekah, nak zakat, cuma digunakan pada manfaat. Jangan kita salah faham, nanti tak payah cari harta lah, cukup makan jadilah. Itu satu kesilapan. Orang Islam ni suruh kita bermakna ada harta tapi digunakan pada manfaat. Baru nanti kita iza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu ila min salasin sadaqatun jariyah aw ilmin yantafa'u bihi aw waladun shalihun yad'u lahu. Apabila mati seorang hamba Allah, yakni anak Adam, terputus amalannya, kotor. Jadi terputus amalannya kecuali ila min salasin, 3 perkara. Sadaqatun jariyah. Jadi kalau kita nak wakaf apa-apa, wakaf kipas, wakaf surau, wakaf tanah, wakaf zinc untuk bangunan madrasah dan sebagainya, kan memerlukan keuangan. Jadi memang kita mengambil harta tapi untuk keperluan akhirat, untuk jadi jembatan kita di akhirat. Tapi biasanya lah kalau kita dah terlalu ambil dunia, takut-takut kalau kita tidak menyertai program-program majlis-majlis peringatan, takut-takut kita nanti yang lain yang datang, yang bujuk. Sebab itulah kita disarankan supaya cari ilmu berpusat, supaya dengan ilmu kita dapat sentiasa dapat bermakna peringatan-peringatan. Sebab saya tak buka dah, nanti tak sempat. Saya ingat Nabi SAW, Allah SWT berfirman, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira. Nabi diperintah oleh Allah Taala, ya Nabi, inna arsalnaka, sungguhnya aku utus untuk engkau, menjadikan engkau ini pesuruhku. Arsalnaka syahidan, dan jadi saksi. Jadi kita hadir ni Nabi jadi saksi. Cuma kita tak nampak Nabi kan. Tapi Nabi tahu kita hadir majlis-majlis peringatan, majlis-majlis Nabi, majlis-majlis ulama. Dia tahu. Ada malaikat yang beritahu. Kalau kita selawat sekalipun, ada malaikat yang menyampaikan selawat kita kepada Nabi. Tahu perkara-perkara baik. Hanya berbagai kita yang biasa dengan ceramah, dengan ulama-ulama, mudah-mudahan kita akan timbul keyakinan. Kata Nabi menyampaikan ayat Quran itu kepada kita lah ditujukan. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran. Nabi ini tugasnya membawa berita gembira besok pada hari kiamat. Jadi mudah-mudahan kita besok akan bergembira pada hari kiamat. Wa nadhira, dan memberi peringatan. Peringatan supaya jangan sampai tak dapat kebahagiaan.
Basyira wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Dan tugas Nabi ialah berdakwah dengan izin Allah. Maksudnya izin Allah ni dengan wahyu. Jadi kita dengan ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi dan kata-kata ulama. Jangan lepas daripada Al-Quran dan hadis dan kata-kata ulama utama. Wa da'iyan ila izni wa sirajan munira. Dan Nabi ini membawa lampu yang bercahaya-cahaya, yang bersinar. Mudah-mudahan dengan peringatan ayat Quran dan hadis, hati kita akan disinari, roh kita akan disinari dengan cahaya Al-Quran. Allah menawir qulubana binuril Quran. Barulah nanti hidayatika warahmatan lil alamin. Jadi memang kita sama-sama supaya dapat kita menghidupkan satu-satu majlis ni. Tujuan kita matlamat ialah mendengar dan mengikuti, beramal dengan sebaik-baiknya dan disampaikan kepada orang lain. Dan yang keempat, bersifat sabar daripada segala bala dan daripada kesusahan. Memang kita nak sabar perkara amal ni bukan satu perkara senang. Kita nak bangun tiap malam, contohlah, nak baca Quran dan sebagainya. Bukan satu perkara yang mudah. Kalau kita lepas sembahyang, nak wirid, nak baca la ilaha illallah, bukan senang. Kena membiasakan, kena kita niat, akidah kita mantap, aku nak teruskan amalan. Setiap sembahyang tak luput, walaupun kita baca 3 kali sekalipun. La ilaha illallah. Mudah-mudahan akhirul kalami la ilaha illallah. Dan yang kelima, bersabar, yakni bersifat syukur kepada Allah atas nikmat. Jadi kalau kita syukur, Allah akan tambah. Kalau kita semakin deraka, jauh, nampaknya nampak banyak, tapi takkan dekat. Dan yang keenam, bersifat ikhlas, berbuat ibadah semata-mata kerana Allah. Anta'budallah ka'annaka tara fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu dalil hadis Nabi kan. Kamu menyembah Allah seolah-olah kamu nampak, tapi kamu pasti tak nampak Allah. Apabila kamu tak nampak Allah, Allah fa innahu yaraka. Sesungguhnya dia itu dhamir daripada dhamir Allah. Fa innahu yaraka. Pastinya Allah nampak kamu, melihat kamu. Jadi kita ibadah ini dilihat oleh Allah. Dan yang ketujuh, bersifat tawakal kepada Allah, berpegang hati kepada Allah, menyerahkan kepada Allah setelah diusahakan, usaha dan ikhtiar. Dan yang ke-8, yakni muhabbah kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah akan kasih kepada kita dan segala malaikat dan para anbiya. Dalam kita ada kasih Allah, kasih malaikat, kasih anbiya dan segala muslimin. Niat kita bersaudara. Jadi mana-mana yang mungkin tak dapat beramal, tak pergi masjid dan sebagainya, kita kena usaha bagaimana saudara kita ni dapat sama-sama menghidupkan masjid, sembahyang, 5 waktu dan sebagainya. Dan yang ke-9, redha akan segala qada dan qadar. Kalau ditakdirkan kita diuji oleh Allah, Allah nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Allah kita hendaklah di sana kamu akan diuji khauf, kanju, dengan kelaparan dan dengan kekurangan harta benda dan sebagainya dalam kita bersabar. Wa basyiris sabirin. Ulaika alaihim salatu min rabbihim wa rahmah. Fa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah orang yang dapat penghormatan dari Allah dan doa-doa malaikat dan mudahkan, dan mereka itu dapat petunjuk. Dari petunjuk ni ada satu anugerah. Kalau tak dapat petunjuk, hidayah, macam Abu Talib, paman Nabi, tak dapat hidayah. Walaupun Nabi ajar sekalipun, sehingga Allah tegur, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Jadi Nabi tegur, Nabi ditegur oleh Allah Ta'ala, innaka la tahdi, sungguhnya engkau ya Muhammad tidak boleh memberi hidayah. Man ahbabta, kepada pamanmu yang kamu kasihi. Walakinna Allah yahdi, sungguhnya memberi hidayah ialah aku, kata Allah Ta'ala. Allah yang beri hidayah, dia tahu. Abu Talib ini memang setan tak?
wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan dialah Allah yang tahu siapa yang dikehendaki untuk diberi hidayah. Jadi kita kena sama-sama supaya kita mengharapkan mudah-mudahan kita dipilih semuanya, khususnya semua orang Islam yang ada kalimat la ilaha illallah, mudah-mudahan dapat petunjuk hidayah Allah. Dan sebagai Nabi menyampaikan, jadi kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Wa qila ma ya Rasulullah, man asani yadkhuluna al-jannah wa man asani faqad aba. Faqad sepatutnya wa man asani yadkhuluna an-nar. Itu yang Pak Yai pesan. Nabi tak pernah mendoakan umatnya masuk neraka. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Setiap umat itu akan masuk surga. Para sahabat pelik. Ada yang nyembah patung masuk surga. Wakilah banyak bayar Rasulullah. Kecuali ilah man abba, kata Rasulullah. Jadi para sahabat pelik. Kok ada lagi? Rupanya yang taat kepada Allah dan Rasulnya, mudah-mudahan dia masuk surga. Dan kepada mereka-mereka yang belum dapat hidayah, mudah-mudahan Allah bagi hidayah dan masuk surga bersama-sama. Itu Nabi tak pernah mendoakan umatnya masuk neraka masing-masing. Jadi walaupun orang kafir sekalipun, kita kena doakan mudah-mudahan orang kafir itu boleh masuk surga. Barulah nanti kita dapat kesan daripada ilmu yang kita pelajari. Mudah-mudahan bukan menjadi satu bahan untuk kita menjadikan menghukum seseorang ataupun kita terlalu taksub dan merasa sombong, takbur dan sebagainya. Sebab Pak Yai selalu sampaikan, saya ingat, dan kadang saya bawa ayat-ayat itu dalam sembahyang. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufatahu lahum abwabus samaa'i wa la yadkhuluna jannah hatta yarjal jamudi samil khiyar wa kadzalika najzil mujrimin. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan sombong, maka tidak akan masuk, tidak akan diangkat amalan-amalan ini naik ke langit, dan tidak akan masuk surga sehingga unta masuk lubang jarum. Itu bahasa kinayah, sehingga unta masuk lubang jarum mana-mana. Jadi kalau kita biasa mendengar sambil kita berfikir, mudah-mudahan kemungkinan kita kali pertama tak dapat, kali kedua, ketiga tak dapat. Walau sami'tum alfa marrah faka'an nama sami'tum awal marrah. Mungkin kali 1001 baru masuk. Pada yang selalu cakap. Walaupun kita dah mendengar banyak kali tempat diceritakan tak masuk-masuk juga, tapi kita sanggup datang lagi, niat ikhlas, mudah-mudahan kali yang 1000, kali yang ke-10, mungkin kali yang ke-11, kali yang ke-12 kita baru dapat. Itu baru dapat, belum amal lagi. Dan banyaklah malam-malam yang telah disampaikan Pak Yai, tadi jangan sampai tinggal. Lepas sembahyang isya, sembahyanglah 4 rakaat. Tapi sembahyang 4 rakaat lepas isya ni mesti dua-dua. Salatul lail masna-masna. Kalau sudah 4 rakaat, sembahyang isya cuma 4 rakaat. Tapi yang sembahyang lepas isya ni mesti dua-dua. Salatul lail masna-masna. Sembahyang malam ni mesti dua-dua. Contoh macam itu tarawih. Kalau kita boleh buat 4, kita 4 lagi cepat. Tapi tidak mengikut sunnah, Nabi mengatakan masna-masna, dua-dua. Jadi yang pertama ialah 2 rakaat lepas isya, dan 2 rakaat ialah di baqa'i iman. Sebab kita nak minta iman kekal dengan sembahyang. Dengan sembahyang. Nak pelihara iman pun dihibzil iman lepas maghrib dengan sembahyang. Dan dengan kekal iman pun dengan sembahyang. Dengan kita sujud kepada Allah minta. Kita sanggup sujud kepada kita yang berat ni, sujud minta kepada Allah menggunakan kekal iman. Di baqa'i iman. Ya, kelebihannya macam seolah-olah kita sembahyang di malam Lailatul Qadar. Tapi kalau dulu kita tak tahu, assalamualaikum, sembahyang 2 rakaat tadi. Kat rumah kita buka baju, makan-makan, tidur. Tapi rupanya rugi kita. Tiap-tiap malam ada Lailatul Qadar. Itu hadis Nabi. Saya ingat lagi Pak Yai, kalau saya salah tolong tegur bab guru kita kan. Itulah bab. Jadi saya pun cakap minta perempuan kan ada kena operasi jadi dan
mudah-mudahan anak kita hari ini yang kau dapatlah besok khutbah tu kena dengan sungguh-sungguh. Apa sebab? Apabila kita tak berguru, dalam sedikit pandangan orang yang buat khutbah, pembelajaran agamanya diperoleh melalui ruang maya hendaklah dipastikan kesahihan. Kita tahu siapa yang menyampaikan. Kalau betul, insya-Allah kita dapat. Kalau tak dapat, kalau tak, takut-takut kita dibimbangi para ulama ahli tasawuf sangat tegas terhadap golongan yang belajar ilmu tanpa bimbingan guru. Sebagiannya ada menyebutkan, sebagian ulama ahli tasawuf ni, bahawa sekiranya seorang penuntut ilmu itu belajar tanpa bimbingan guru, maka sungguhnya gurunya adalah syaitan. Besok dengar khutbah, kalau saya salah, tolong jangan tidur. Kalau besok dengar khutbah, sungguh-sungguh dengar, insya-Allah ada ayat ini. Saya bawa ni, bukan saya bermana. Jadi 25 hari bulan saya. Jadi kita sama-sama lah supaya saya mengingatkan diri saya, bukan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dah lebih arif lah bermana. Cuma kita ni hendaklah menyampaikan kepada orang lain. Dan kalau dapat kita berkasih sayang kepada Allah. Sebab balak-balaknya akan turun. Dan sekiranya ada 3 perkara ni. Inni la'ahumu bi ahlil ardi azaban. Faiza nazartu ila umari buyuti wal mutahdina biya wal mustawfirina bil ashar saratu azabi anhu. Allah berfirman dalam hadis kursi dan Nabi menyampaikan, aku kata Allah dah ingin sangat untuk menurunkan beberapa azab kepada ahli bumi, penduduk bumi. Bi ahlil ardi azaban. Faiza nazartu ila umari buyuti. Tapi apabila aku telik, lihat masih ramai hamba-hambaku memerlukan rumah-rumahku, masjid-masjid, surau-surau, madrasah-madrasah masih didatangi manusia hanya semata-mata untuk membesarkan Allah dan memuliakan Rasulullah. Maka dan yang kedua, wal mutahabbina fiyya, dan mereka berkasih sayang hanya kerana Allah. Kita datang ni bukan kerana kita nak apa-apa, bukan kerana ujian, kerana untuk tuntutan kita. Allah ini faridatun ala kulli muslim wal muslimatin yang mahdidal hal. Tuntutan kita ya, tuntutan, tolak keinginan, dah tolak tu, tolak faridah tu, tuntutan kita ni hidup ni cari ilmu, nak beramal. La ibadah liman la liman lahu. Jadi kalau kita tak cari ilmu, macam mana? Komentar wajib lah tu, daripada berwayan sampai diam lama. Bermakna bukan setakat kita tadi dah balik dah, bukan. Sampai kita niat sampai mati kan. Dan yang akhirnya wal mustaghfirina min ashar, dan hendaklah kita bangun pada waktu sahur. Waktu sahur ni sekurang-kurangnya 2 jam, pukul 4, pukul 5 kita bangun. Kalau tak sanggup pukul 3, sekarang pukul 4 bangun. Wal mustaghfirin, kan banyak. Siapa yang didoakan? Dirinya, keluarganya, dan umat seluruh. Itu kan kita seorang. Minal muslimin wal muslimat. Itu kan ada istighfar muslim-muslimat. Jadi dirahmati kaya arhamar rahimin, mudah-mudahan dirahmati Allah Ta'ala, diberkati Allah Ta'ala. Mustaghfirin bil wal mustaghfirin bil asar saraftu azabi anhu. Allah akan angkat dia punya azab-azab, ini siksaan-siksaan, bala-bala yang akan diturunkan. Jadi kita sama-sama supaya ahli-ahli tarekat ini mengambil peranan tentang bangun malam, baca Quran, masjid-masjid adalah didatangi, dimakmurkan. Jadi dengan masjid-masjid ilmu dan peringatan-peringatan, dan mudah-mudahan kita ambil usaha mengajaklah anak-anak kita untuk bermakna, keluarga kita dan jiran kita untuk diajak sama. Jadi mudah-mudahan saya tidaklah mengambil masa yang panjang dan dah pukul 1:30. Jadi sekiranya ada terdapat kesilapan, kesalahan atau kekurangan, jadi saya belajar cakap agama, mudah-mudahan menjadi satu, yakni kita menghidupkan agama. Man ahyai sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnah, menghidupkan, bukan mengamalkan dia. Kalau kita ada benda itu, kawannya dikasih benda, apa nak salam ni dah, bagi itu nama hidupkan. Bukan kita sendiri amal, bukan.
Man ahya'i bi sunnati, barang siapa yang menghidup-hidupkan. Kita ada benda itu bagi pada kawan lain. Faqad ahabbani, sebenarnya dia telah mengasihi aku. Wa man ahabbani, dan barang siapa mengasihi aku, kana ma'il jannah, dan akan bersama-sama aku di surga Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan dengan ini saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Haji Hashim bin Husin yang telah menyampaikan ajaran terbaik. Mudah-mudahan ia menjadi ikatan kita dan juga kita berharap. Sekali lagi saya untuk misi bersama kita masuk ke doa kita dan selalu kita baca ya. Allah Maha Besar lagi sempurna kebesarannya. Segala puji bagi Allah yang banyak dan maha suci Allah sepanjang pagi dan petang. Ku hadapkan muka hatiku kepada yang mencipta langit dan bumi dengan lurus dan menyerahkan diri dan aku bukanlah dari golongan orang musyrik. Sesungguhnya solatku dan ibadahku dan hidupku dan matiku untuk Allah Tuhan semesta alam. Tidak ada sekutu baginya dan dengan itu aku dikatakan dan aku adalah golongan orang-orang yang musyrik. Dan ini yang makin menyebut pada Tuan Haji Saudari bin Sahim untuk menyampaikan salam kami dengan di majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, kita pada pagi ini bersyukurlah kehadirat Allah yang mana ramai-ramai manusia umat Islam Tuhan dipilih oleh Allah datang ke majlis ilmu yang pernah diingatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah bersabda, yang dimaklumlah ya, kullu ummati yadkhuluna jannah, seluruh umat aku akan selamat masuk surga ya Allah. Begitu cantik ya. Seluruh umat aku biarlah semua masuk surga, illa man aba, melainkan orang yang membangkang. Qalu ya Rasulullah, para sahabat bertanya, siapakah dia? Mayyaba, orang yang membangkang. Rasulullah lantas menjawab,
Man ata'ani, barang siapa yang taat kepada aku, dahul jannah, dia akan menjadi penghuni surga. Wa man asani faqad aba, orang yang derhaka kepada aku, dia adalah orang yang membangkang. Bahasa yang digunakan oleh Rasulullah SAW adalah satu bahasa yang sangat tinggi. Kalimatul Lahiyal Ulia, kalimah yang datang daripada Allah adalah kalimah yang maha tinggi. Wa kalimatul ladzina kafaru hiya sufla, apa yang diucapkan oleh orang-orang yang tidak beriman adalah kalimah yang terkebawah sekali. Ya, supla. Jadi kalimatullahi yang ulya, tapi wa kalimatul ladzina kafaru hiya sufla. Allahu Akbar. Alhamdulillah, tuan-tuan para jamaah yang hadir, itu pun disebut oleh Rasulullah dengan bahasa umum. Apa dia? Inna rahmati qaribun minal muhsinin. Ini teguran Allah, ya, bahwa rahmat aku dihampirkan kepada orang yang buat baik. Orang yang buat baik ini, macam tuan-tuan tengok ya, boleh datang majlis ilmu, sembahyang tak apa cakap lah ya, boleh pakai libas taqwa, pakaian yang takut kepada Allah, yang pernah disebut oleh Allah wa libasut taqwa dzalika khair. Pakaian yang takut kepada Allah, pakaian yang terbaik. Walaupun Allah tak sebut siapakah itu libasut taqwa, jadi para ulama memberi teguran melalui apa yang diingatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, Rasulullah pun mengingatkan dengan cara umum, bukan pendek ya, dengan cara umum saja, dengan perkataan khiyaru ummati ulama. Pilihan umat aku ialah orang yang berilmu. Umumkan ya, khususnya tuan-tuan, tak kira lelaki perempuan, tua, muda, kaya, miskin, dan bermacam-macam lagi lah. Tapi Rasulullah mengatakan dengan cara umum, khiyar ummati ulama. Pilihan umat aku ialah orang yang berilmu. Masya Allah ya. Siapa itu orang yang berilmu pun ditegur oleh Rasulullah, khiyar ummati ulama. Itu bermakna teguran yang pendek ya. Pilihan umat aku ialah yang berilmu. Ya, Allah tak sebut ilmu tasawuf ke, ilmu fikih ke, ya, dan macam lagi ilmu, tapi disebut dengan umum ya. Khiyaru ummati ulama. Ya. Pilihan umat aku ialah
yang berilmu. Jadi begitulah Islam ini cara kita nak mengajak orang dengan secara umum, tak ditentukan ya. Apabila tak ditentukan, kita kena berfikiran yang panjang. Ya, mana fikiran yang panjang, kita suka bermuzakarah. Apabila kita suka bermuzakarah, akan menjadi manfaat. Mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut kalau Allah Ta'ala fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kamu selalulah ingat mengingati, kerana orang yang selalu ingat mengingati memberi manfaat jadi orang yang beriman. Masya Allah ya. Kan sebut dengan cara umum ya. Fa'inna dzikra, tak kiralah yang menyampaikan itu Ustaz tadi. Tak sampai tadi? Haji Hasim. Haji Hasim. Sampai kadang-kadang lupa. Kiai. Tak kiralah Ustaz Haji Hasim. Ya. Apa ilmu yang disampaikan adalah ulama. Sebagaimanapun disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana ayat yang saya baca pada mukadimah tadi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tuan-tuan yang hadir ini, ayat ini telah dengar entah 2-3 kali 10,000 kali agaknya. Tapi oleh kerana Surah Fusilat. kalamun qadimun la yumallu sama'u. Al-Quran adalah kalam qadim yang tidak rasa jemu mendengarnya. Ya. Apabila kita meyakini Al-Quran itu kalam qadim, barulah kita rasa ada mukjizat. Mukjizat ini perkara yang luar biasa, tak semua dapat tahu. Itulah bermakna kita dengar saja tak ada rasa jemu, tak ada rasa benci, ada saja perasaan suka. Oh, itulah cara hidayah akan dicurahkan oleh Allah kepada orang yang lillahi ta'ala. Ya, kita mendengar, kita datang adalah kerana Allah, bukan kerana ganjaran, bukan kerana nama, bukan kerana kelebihan, akhirnya bukan kerana surga ya. Karena innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, Tuhan kami ialah Allah, kemudian istiqamah. Apa untungnya orang yang berikrar innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat daripada langit akan turun ke alam dunia. Yang datang ke majlis ini tuan-tuan ya, tapi Allah sebut tatanazzalu alaihimul malaikah. Rupanya makhluk Allah yang
namanya malaikat dia turun sama. Dalam tuan-tuan, setiap seorang ada 2 malaikatnya, kanan kirinya. Macam saya cakap ni ya, kanan saya malaikat, kiri saya malaikat. Dia sentiasa mencatat, wa inna alaikum lahafidin kiraman katibin. Jelas ya. Ini kalau tak disampaikan kita lupa dah. Tapi apabila kita disampaikan, setiap manusia ada 2 malaikat, kanan kiri. Kadang-kadang kita berbual dengan majanya, lupa, tapi tuan-tuan. Ya. Kadang-kadang lupa, tapi mana tahulah. Diingatkan oleh Allah, rupanya kanan kiri kita ada 2 malaikat kiraman katibin yang mulia, yang mereka terus mengamalkan apa yang kita buat ditulis. Ada yang tak ditulis tahu ya. Kalau kita dengar macam ini, tak berani nak ubah orang ya. Tak berani nak cakap sia-sia. Cantiknya macam tuan-tuan tengok ya. Tak ada yang bual ya. Masya Allah. Ini adalah orang yang menyambut baik seruan Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Baca selawat tadi pun kita diberi hidayah jadi orang-orang yang mustaqim. Maknanya orang-orang yang terus menerus. Allah tersebut innal ladzina qalu rabbunallah tsumastaqam. Cuma bahasanya dia lain-lain ya. Tapi dia punya tujuan dan maknanya sama. Macam mana kita nak tahu apa yang dikatakan itu berbeza-beza tapi tujuannya sama? Kena duduk majlis. Ya. Jangan sampai kita tak duduk majlis ini. Sekurang-kurangnya walaupun ada masalah tak datang tapi azam kita, aku nak datang, tak boleh ya. Azam kita itulah dinilai dan dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi di antaranya lah, apabila tuan-tuan datang majlis ilmu, tak ada yang berbual, mendengar, ya, malaikat daripada langit turun ke alam dunia. Masya Allah. Apa doa malaikat? Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Doanya dirakam oleh Allah. Saya baca pada hari ini ya. Tuan-tuan tak ngantuk ya. Tak ngantuk. Allah takhafu wa la tahzanu wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kamu jangan takut, jangan risau. Surga dijanjikan untuk kamu. Ya, surga sedang menunggu ketibaan kamu. Bukan kamu nak menunggu surga, tapi surga yang menunggu ketibaan anda. Boleh? Masya Allah. Ini penghargaan. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa taqam. Masya Allah. Saya selalu sebut ya, doa malaikat dirahkan oleh Allah, doanya mustajab. Mengapa doanya malaikat mustajab? Saya beda orang pernah merokok.
tak macam Manusia. bukan tuan-tuan. Tak macam tuan-tuan. Rokok selalu dibeli saja. Tapi dia akan cukup rokok sampai ke kucing malah. Mungkin dalam kucing tuan-tuan ada rokok dalamnya. Jangan marah ya. Begitulah di antaranya. Jadi untungnya doa malaikat mustajab hilang rokok. Mana tahulah kepada tuan-tuan yang rokok, mana tahu berhenti merokok. Boleh? Jangan marah tahu. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Kalau tuan-tuan marah, saya cadangkan. Saya Sadaqallah. Boleh. Kalau saya Sadaqallah nanti marah pula. Sama kok setilu teman. Dan ada juga, tapi juga tuan-tuan ya. Tapi begitulah ya. Jadi kena sifat, buangkan sifat marah, kena ada suka. Ya. Ya, apabila kita suka, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang buat baik. Masya Allah. Apabila kita suka saja, umpamanya isteri lah, ya kita ada isteri, dia suka dengan suami, dia bukan cakap suka saja, dia cakap bahasa bukan Melayu. I love you. Ya. Kalau salah betulkan ya. I love you. Aku cinta padamu. Ya Allah. Ya. Apatah lagi ibu-ibu sebagai isteri ya. Isteri yang dirancangkan oleh Allah adalah isteri yang ditunggu ketibaan surga. Karena apa? Karena istri melayan suami. Boleh? Ya. Innal mar'ata, apabila wanita melayan suami, ditunggu ketibaan surga. Boleh ya? InsyaAllah. Ya. Walaupun sekali-kali ada juga tak taat dia. Anaknya dia kesel aku. Tapi bukan istri ini ya. Macam ini. Ya, biasalah itu. Ya. Jadi apabila kita balik kepada teguran yang diingatkan oleh Allah, yang ngomong juga tapi nang lambi saja ya. Lain di mulut, lain di hati. Ngomong bila ya. Lain di mulut, lain di hati. Cakap senang. Tapi mudah-mudahan kita akan menuju ke arah itu. Boleh? Pasal ini semua ditegur atau diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal ladzina amanu wa amilus sholihat walladzina amanu walladzina amilus sholihat walladzina jahadu. Ada walladzina, ada jahadu wa jahadu. Ulang lagi boleh ya? Innal ladzina amanu walladzina amilus sholihat wa jahadu. Tak ada walladzina ya. Kenapa tak ada allazina? Amanu ada allazina, amilu ada allazina, jahadu tak ada allazina. Tak pernah fikir. Tulisannya mono. Jadi rupanya para ulama apabila jahadu tak ada allazina, kena mujahadah, kena lawan. Ya, kita umat Islam kena
lalu melawan kepada nafsu. Yang nafsu kita kalau diajak baik, giling kepala. Ya, tapi insya-Allah kita akan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Bagaimana kita nak dipilih oleh Allah? Doanya mustajab. Sebelum ihdinas siratal mustaqim, kita pastikan kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa tujuan iyyaka? Itu iyyaka taqdimul maf'ul takhirul fi'li, mendahulukan iyyaka tu maf'ul, fi'ilnya na'budu. Mengapa Allah tak sebut na'budu iyyaka? Wong tulisannya ngono. Rupanya ada muslihat. Maknanya mudah-mudahan kita akan terus diberi hidayah kena semata-mata ibadah kerana Allah, jangan kerana nak dipuji oleh orang, bukan kerana nak surga dan macam-macam lagi lah. Itu namanya syirik. Ya, la syarika lahu. Kita tak ada syirik, tapi cakap baca senang, tapi nak menghayati la ilaha illallah wahdahu la syarika, nak menghayati inilah satu kerja yang mengharapkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itulah afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Allah tak sebut afdalul zikri fa'kur, ya, fa'lam. Apa maknanya fa'lam? Kena tahu, jangan tak tahu. Ya, paling-paling tidak awal kita jadi ahli zikir la ilaha illallah, seluruh apa yang kita amalkan bukan kerana selain Allah. Itu namanya la syarika, tidak ada syirik. Jadi kita lillahi ta'ala, semata-mata kerana Allah. Dengan harapan mana tahulah apabila hati kita dibentuk, diusahakan lillahi ta'ala, barulah kita menghayati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita adalah milik Allah. Dan apabila kita niat ikrar kita adalah milik Allah, kita akan balik kepada Allah. Ya. Apabila kita besok balik kepada Allah di alam akhirat, Allah tanya kepada kita, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Masya Allah. Ya. Besok akan ditanya oleh Allah. Tak ada yang tak kena tanya tahu. Ya. Semua hamba Allah akan ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum? Bukankah aku ini sebagai Tuhan kamu? Semuanya menjawab qalu, bukan qala tu. Qalu. Kalau qalu itu ada waw lil jam'i, maknanya semua jawab. Qalu bala. Iya. Kita ini adalah makhluk Allah. Tapi masih ikut juga nafsu gelem rokok. Kena lagi. Ya, enak. Jangan marah ya. Isi gelem rokok juga. Delik-delik pun gelem rokok juga. Astagfirullah. Tapi bukan tuan-tuan ya.
InsyaAllah masing-masing lah. Jadi dengan harapan Fa'lam Abdul Zikri. Fa'lam itu bahasa yang pendek tapi luas, kena tahu, kena ada ilmu. Ilmu ni ada ilmu syariat, ada ilmu tarekat, ada ilmu hakikat, makrifat. Ya, bukan ilmu syariat, tarekat saja. Likulli syai'in tariqun wa tariqun ila jannati al-ilmu. Tiap satu ada jalan. Jalan kita nak menuju ke syurga ada ilmu. Jadi apabila kita ada ilmu lillahi, kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, apa dia punya tandanya, maka kita akan menghayati 3 rukun ya. Hanya rukun Islam, rukun iman, satu rukun yang ditanya oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah, ihsan. Ya, tak perasan kadang-kadang ya. Rukun iman, rukun Islam, rukun ihsan. Ditanya oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah, mal ihsan, apa itu ihsan? Ihsan ini maknanya kita suka buat baik. Itu bukan hasan tau. Kalau hasan baik buat baik, tapi ihsan, ya, ihsan itu kita menuju ke arah baik yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Apabila ditanya malaikat Jibril kepada Rasulullah mal ihsan, macam mana jawaban Rasulullah? Al-ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah kamu ibadah ingat Allah. Kalau kamu lupa tak ingat Allah, Allah sentiasa ingat kepada kamu. Masya Allah, itu baru dapat ihsan. Ya, maknanya kita beramal semata-mata kerana Allah, barulah kita baru dapat ihsan. Ya. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan. Bukan hasan tau, ahsan. Nah, makin lama makin bertambah baik. Nah, ini bahasa ini kalau tak diterangkan, buat dia saja. Lebih 40 tahun yang berpenerak kelar. Itu namanya mana tanya ihsan. Marah lagi ya. Wis 45 tahun. Bisa ke? Ni nawi duit sampai EU. Ni meniaga pun maju yang tuku rokok pula. Kan tuku serban orang gelem pula. Marah meneh. Tak sedang ceramah dengan ceramah. Dan sedang ini ceramah dalam bisin motor. Ya. Kalau tuan dengar ceramah tak berapa sedap, saya sebagai ceramah berkata Sadaqallah pula. Boleh? Kalau saya ceramah Sadaqallahul Azim, lekas berhenti, lekas kita khataman zikir, lepas zikir nambahnya biasanya ada ya, konferensi terus ya. Jadi sekianlah saja yang dapat saya sampaikan. Kalau ada salah silap, minta maaf ya. Minta maaf ya. Minta maaf cakap Melayu. Cakap Jawa, nyuwun ngapunten.
Jumatan Mana yang banyak dengar? Jumatan sampean setuju. Kita tak jauh dah. Minta maaf. Nyuwun ngapunten jumatan panjenengan setuju. Kalau Arab Al-Quran Afwan Kasiro. Ya. Ketiga ya, Melayu, Jawa, Arab. Tambah lagi satu, I am sorry. Dan 4 bahasa pun tak nak pakai juga. Allah pun kau punya pasal. Ya, tapi jangan marah ya. Jangan marah, insyaAllah. Yang telah Tabaidah teruskan perjuangan Anda, tapi amal kerana Allah. Ya, innal ladzina qalu rabbunallah summa taqaw. Kita nak dapat itu bukan mudah, tapi minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ringkasnya, kalau ceramah panjang-panjang tangan, tonton lama tunggu. Walaupun tak cakap tapi hatinya bijak, sabar. Ya, tapi bila penceramah nak sadaqallah berlaku agaknya. Tapi insyaAllah kalau saya ceramah pendek dengan sedang tak sedang, nyuwun ngapunten ya, minta maaf, I am sorry. Ya, dengan harapan mudah-mudahan ilmu yang disampaikan itu diamal. Betul-betul minta kepada Allah, ya, Iqra saja Allah mulakan. Ayat yang kelima apa dia? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq 'allamal insana ma lam ya'lam. Ayat yang kelima dalam silanya, Allah beri ilmu kepada manusia sampai malaikat sendiri dia mengadu kepada Allah. Mengapa tak malaikat yang dia kasih ilmu? Kok alamal insana? Mengapa Allah tak alamal malaikah? Ya, surah Baqarah ya. Alamal insana, yang dikasih ilmu ialah manusia. Jadi manusia kena bersyukurlah kepada Allah. Mudah-mudahan ilmu yang dikurniakan oleh Allah kepada makhluk yang namanya manusia kita terima dengan baik, ya, ajak kepada seluruh masyarakat umat Islam, salah dan silap, lupa dan lalai, ini menjadi tugas bersama-sama. Jadi sekianlah saja ceramah pendek pada pagi ini. Mana tahulah pendek tapi berkesan. Boleh? Cakap jauh boleh? Boleh. Pen setitik kemerti. Kemerti. Biar ceramah pendek tapi meresap di jiwa, itu namanya kemerti. Ya, jadi masing-masing usaha ikhtiar. Ya, kurang-kurang ibu-ibu yang ada, bang, kalau nyampe duitnya banyak kan bang, tapi mengapa tak beli seban bang? Boleh bu? Ya, kok beli rokok bang? Kalau ibu berani bu, sentimennya ya. Jadi sekianlah saja. Mari kita akhiri dengan doa. Allahumma nawwir qulubana binuril Quran. Sinarilah hati kami seluruh umat Islam, bukan kita saja, seluruh umat Islam disinari ilmu dan jadikan ilmu itu Al-Quran sebagai imaman, jadi panduan sepanjang hidup hingga ke akhir hayat. Itu imaman itu ya. Kadang kita baca doa imaman tapi entah apa maknanya. Bukan tuan-tuan ya.
waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Ya, mudah-mudahan ilmu yang kita dengar jadi panduan sepanjang hidup kita hingga ke akhir hayat kita. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah ya. Ya, majlis muka-muka masih kepada majlis kali dengan saling pada majlis kepada dan jadi hamba yang orang